Okay, morning guys. Okay, video hari ni nak cerita pasal nak tukar fan motor Acson air purifier. Okay guys, you all tahu tak apa tu air purifier? Bagi yang belum tahu, air purifier ialah menapis udara kotor kat sekeliling kita. Udara kotor seperti habuk-habuk, debu-debu, bulu-bulu binatang dan sebagainya. Bakteria, virus pun boleh. Musim PKP ni, air purifier beli yang terbaik lah untuk selamatkan keluarga kita. Masalah kita besar sikit untuk selamat keluarga kita daripada coronavirus ni. Ok, harga pun tentu saja boleh beli dekat online store. Ok, yang murah pun ada. Ini yang murah sikit lah. Kepada peminat boleh pergi online store acson.com.my. Ok, kita teruskan tujuan sebenar kita nak tukar fan motor tu. First kita kena buka cover dia lah. Cover depan dulu kena buka. Ok, ni saya nak baraikan sikit. Kalau nak ikut step sebenarnya 1 jam 2 jam tak cukup ni. Ok, buka cover kat belakang tu kita dah boleh tengok punya blower tu. Kemudian kita boleh buka buka blower tu. Kita boleh nampak fan motor tu kat belakang blower tu. Ok, dia klik terbalik lah fan motor tu. Klik, orang panggil klik Jerman, terbalik macam klik Jepun. Kita buka, kita boleh tarik blower tu, tengok fan motor kat situ. Boleh dengarkan fan motor pun bunyi kasar naik tu. Ok, kita buka 3 skru bracket fan motor tu. Kita dah boleh tarik keluar fan motor tu lah. Ok, dia simple je, nak buka tu susah. Ok, kita dah berjaya buka fan motor tu. Ok, kita tukar dah fan motor tu. Fan motor 4 speed tu. Ok, kita pastikan semua balik fan motor yang lama lupa baru sama lah. Ok, kita pasang balik bracket lah. Bracket dia 3 skru je. Ok, pasang bracket, pasang blower lah macam biasa, macam kita buka tadi. Blower tu dia takut dekat shaft tu. Pastikan dia masuk betul-betul, baru dia boleh masuk. Ok, pasang blower, pasang skru lah. Simple je kerja. Ok, test dulu lah. Lepas nak keyboard, sambung wire fan motor. Ok, bunyi bila kita tekan dia punya button tu, button speed dia. Ok, kita boleh dengar apa ni, angin dia kuat. Ok, itu saja video pagi ni. Ok, stay safe, kita jaga kita. Thank you, bye bye.